Kenapa? You risau kontroversi? Wife Tengku Zahril skandal dengan ex-boyfriend sendiri. Well, I tak nak apa-apa pun. I cuma nak kita jadi macam dulu. Telefon awak dah jatuh kot. Saya dah janji untuk jaga awak sampai bila-bila, Anis. Sebab janji je? Awak tahu tak yang sebenarnya saya boleh hidup kalau tak ada awak sekalipun?